sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua sebuah amplifier untuk gitar berjenama Lenny model RB3. Okay. Kalau anda nak tahu bunyi dia, anda dah dengar permulaan tadi saya ada main sedikit. Okay. Suara dia mantap, bunyi dia mantap. Okay. Saya baru laras separuh saja tu, belum laras habis lagi. Okay. So, masalah amplifier ni ketika dirujuk kepada saya, lampu indikator tidak menjala dan pemilik telah memberitahu saya dia telah gantikan fuse di belakang ni dan juga putus. Okay. So kalau anda dah gantikan fuse, dia tetap putus juga, bermaksud ada lita pintas. Okay. So pemeriksaan awal saya mendapati speaker dia mengalami lita pintas. Okay. Di dalam ni ada sebiji tutor dia masih elok. Okay. Ini speaker dia. Nampak ni original Lenny 12 inci 180 watt. Okay. Masalah dia ialah voice coil dia melekat. Nampak ni tidak bergerak langsung. Okay. So saya telah beli speaker baru. Okay. Yang ni saya beli di Element 14. Okay. So kuasa dia 175 watt RMS yang saya pasang ni. Okay. Ini asal dia. So dia mendapati spesifikasi dia. Okay. So selain daripada speaker mengalami lita pintas, saya telah buka bahagian amplifier. Okay, apa yang anda harus buka ialah 4 biji skru di atas ni. Okay. Lepas tu anda tolak amplifier ni ke belakang. Okay, nampak tu? Tolak ke belakang. Saya keluarkan. Okay. Beginilah rupa amplifier dia. Yang hijau ni ialah preamp dia. Okay. Bahagian di mana kita boleh laras dia punya nada, nak tinggi, nak rendah, nak sederhana dan sebagainya. Yang ini power supply dan amplifier dia. Dan yang ini toroidal transformer. Okay. So toroidal transformer ni dia membekalkan arus VCC negatif, ground dan VCC positif. Dia ada dua grup. Okay. Yang kuning ni ialah 30 volt AC. Dan yang biru ni ialah 20 volt AC. Okay. Kenapa ada dua? Sebab dia ialah bahagian preamp ni dia perlukan 15 volt. Okay. Dia juga perlukan negatif 15, lepas tu ground dan positif 15. Dan yang satu lagi yang 30 volt AC tu untuk kegunaan amplifier dia. Okay. So bila saya buka dan periksa, okay, apa yang anda lihat ni ini telah saya ubah suai. Nanti saya ceritakan dia. Okay, ini papan lita dia. Saya periksa semua. Komponen yang rosak ialah IC dia. Okay, itu pun bukan IC dia, itu yang saya buat. Okay, IC dia di sini. Nombor IC dia ialah TDA 7294. Okay, nampak ni banyak ni. Ini mangsa-mangsa ketika saya melakukan proses cuba jaya. Okay. So masalah dia IC ini mengalami lita pintas. Jadi saya belikan IC baru, saya tukar. Bila hidupkan bekalan, dia terus hangus. Okay. Lepas tu saya periksa semula, mungkin ada komponen lain yang rosak, saya pun dah lupa. Saya cuba dan inilah hasil dia.
TDA 7294 yang menjadi mangsa, dan ia sebenarnya tidak berjaya saya baiki ya. So amplifier ni telah ditinggalkan kepada saya lebih setahun lah. Pemilik pun tak nak sudah. Sebab apa? Speaker dah rosak, amplifier tak dapat baiki. Bagi mereka tu tak ada guna. Tetapi bagi saya nak cuba. Sebab apa? Preamp dia masih elok, transformer dia masih elok. Cuma bahagian amplifier, power supply masih bagus, amplifier tidak berjaya walaupun saya beli TDA 7294. Okay, so lepas tu apa yang saya buat, saya pergi online, saya beli board khas untuk TDA 7294. Okay, yang ini sudah saya pasang komponen dia. Saya masukkan bekalan elektrik, saya sambung kepada speaker. Bahagian input saya belum sambung lagi Bila saya on, tanpa input ni, output dia ada bunyi sudah. Okay, so kemungkinan IC yang dijual di pasaran ni sekarang banyak tiru punya. So saya tak pastilah itu cuma saya teka saja. Okay, so satu lagi masalah yang saya dapati ialah TDA 7294 ni, dia punya voltan maksimum ialah plus and minus 40 volt. Maksudnya maksimum 80 volt. Okay, tadi saya kata yang wire kuning ni 30 volt AC. Bila dah convert kepada DC, dia dalam 42 volt. Jadi pada mulanya saya rasa dia mungkin over voltage. Okay, saya tak tahu macam mana nak ganti transformer, susah nak cari. So apa saya buat, saya pergi beli TDA 7293. Okay, tujuan dia ialah TDA 7293 dia boleh bertahan sehingga 120 volt ataupun plus and minus 60 volt. Saya pasang, saya hidupkan switch, serta merta hangus juga. Ini mangsa terakhir dia. Okay, so apa yang saya cuba lakukan di sini ialah, okay, 2-3 hari yang lepas saya telah bina satu amplifier dengan menggunakan transistor C5200 dan A1943. Okay, so saya dah uji dan saya guna transformer negatif 12, kosong 12 volt, dan dia boleh menghasilkan kuasa kira-kira 50 watt. Okay, dengan 12 volt lah. So apa yang saya buat ialah saya buangkan IC TDA 7294. Okay, lepas tu saya sambungkan ini. Okay, yang ni bahagian ni nampak ni semua bergantung ni. Ini amplifier yang saya buat sendiri Okay, so saya dapat bekalan dari kapasitor ni So dari bahagian kapasitor ni voltan output dia ialah negatif 42, kosong dan positif 42. Okay, so wire hitam ni negatif 42, wire kuning ni ground, kosong, wire merah ni positif 42 volt. Okay, so yang orange ni ini output, ni sambung kepada speaker. Okay, so saya dapatkan input dari papan litar asal ni iaitu di mana saya ambil dari pin nombor 2 dan nombor 3 asal TDA 7294. Nampak tu saya sambung. Ini nampak ni wire halus ni. Okay, satu sambung kepada ground dan satu lagi sambung di sini input dia. Okay, so pada mulanya amplifier ni saya guna 12 volt. Okay, 12 campur 12. Actually 12 volt itu ialah AC. Bila dah convert kepada DC ialah 18 campur 18, iaitu kira-kira 36 volt. Okay, so sekarang saya guna 42 plus 42, so 84 volt. So
kuasa output dia sekarang saya rasa kira-kira 100 watt ataupun mungkin lebih. Dan speaker yang saya beli tu boleh bertahan sehingga 175 watt RMS Okay, so tiada masalah. Speaker yang saya ganti itu pun menepati spesifikasi dia. Dan satu lagi saya dapati pada mulanya saya guna heatsink saya sendiri yang kecil, dia sangat panas. So sekarang saya pasang balik pada bahagian asal ni, okay, heatsink ni. So ada sedikit panas dan dia tidak panas melampau. Saya dah uji beberapa jam tanpa masalah. Okay, so kalau anda nak tahu bagaimana saya buat amplifier ni, saya akan simpan dia punya link di bahagian description klip video ni. Okay, so masalah selesai dan saya ubah suai ni. Okay, cara dia simple saja. Keluarkan IC lama dia, pasang modul yang saya buat sendiri dengan menggunakan transistor C5200 dan A1943. Lepas tu dapatkan bekalan dari amplifier ni, ambil input signal dia dari pin 2 dan 3 dan lepas tu dia boleh digunakan. Okey, inilah hasil dia. Dan untuk pengetahuan anda, saya dah cuba beberapa jam, bunyinya memang mantap. Saya tak pasti bunyi asal dia macam mana, tetapi yang ini guna amplifier yang saya bina sendiri, bunyinya sungguh bertenaga. Okey. So itu saja pengkongsian untuk kali ini. Selamat ber-DIY.